Negara Singapura atau dahulunya dikenali sebagai Temasek, seringkali disalah anggap sebagai lokasi percutian yang memerlukan pertimbangan kos perbelanjaan yang tinggi. Itu tidak berapa tepat. Sebaliknya, negara kota Singa ini turut menawarkan pengalaman percutian yang menarik dan juga boleh menjimatkan wang sekiranya anda pandai merancang dan membuat persediaan awal. Singapura menawarkan destinasi pelancongan yang menarik, sajian yang menyelerakan, serta keunikan bangunan pencakar langitnya yang moden dan pelbagai bentuknya. Episod kali ini, penjelajahan edisi kedua di Singapura akan membawa anda meneroka ke kawasan di sekitar bangunan Marina Bay Sands, juga antara ikon pelancongan terbaru yang popular. Sekiranya anda berkunjung ke pusat peranginan terkenal Singapura, iaitu Marina Bay Sands, akan bentuk sebuah bangunan unik yang menyerupai sekuntum bunga teratai yang mekar, pasti akan menarik perhatian anda. Bangunan dengan seni bina lampau moden ini merupakan Art Science Museum, iaitu satu-satunya muzium di Asia yang menumpukan hubung kait antara seni, sains, budaya dan juga teknologi. Art Science Museum mempunyai 3 bahagian pameran. 2 daripadanya menempatkan bahan pameran sementara dengan beberapa perubahan sepanjang tahun yang pastinya memperkenalkan elemen baharu, lebih interaktif dan menyeronokkan. Jika sebelum ini 1001 destinasi bawakan kepada anda pengembaraan Alice in Wonderland yang membawa anda ke sebuah dunia di alam fantasi hasil kreatif karya Lewis Carroll. Kali ini kami bawakan pula kepada anda satu lagi pameran bermusim yang baru saja dibuka kepada umum di Art Science Museum. So this is a very unusual exhibition. It's the kind of exhibition that you would only find in Art Science Museum. It blends art, it brings together science and technology. So this is a unique opportunity, I think, for our visitors in Southeast Asia to look at both the kind of history of inflatable objects, all the way from the 1700s kind of through to the 20th century, and then in the work of contemporary artists and activists, what people are doing today with inflatables. Floating Utopias mempamerkan berkaitan objek terapung dengan lebih 40 karya seni termasuk 8 arca gergasi yang dihasilkan oleh artis antarabangsa dan juga Singapura. Pameran ini berlangsung sejak 25 Mei sehingga 29 September 2019. Sebahagian daripada pameran Floating Utopias mendedahkan pengunjung kepada visual dan pengetahuan mengenai objek terapung yang telah digunakan di dalam seni, pembangunan dan juga aktiviti sosial selama ini. Salah satu bahan pameran objek terapung antara yang terbesar di Floating Utopias ialah Somehow I Do Not Feel Comfortable, hasil daripada Momoyo Torimitsu yang menampilkan 2 ekor arnab di mana saiznya mencapai ketinggian bumbung ruang pameran. 2 ekor arnab raksasa ini melambangkan saiz atau keadaan sebenar sebuah kediaman pangsa puri kecil di Jepun yang diibaratkan bersaiz sangkar arnab sahaja. Satu lagi bahan pameran yang turut menjadi highlight kepada pameran Floating Utopias ini ialah Castle of Words yang dicipta pada tahun 2012 hasil seni daripada Ahmet Ugut, artis kelahiran negara Turki. It has exhibited many times before. So the first occasion I exhibited it was in Belgium, part of a big public art exhibition.
in 2012. And then in Holland, I exhibited it. In Berlin last year, that was the last time I exhibited. Actual message is this: inflatable forms of artworks is very common, so you can see very different approaches throughout the history in this show, and that's what I like about this show. It's a contemporary art exhibition, but it's hand in hand with the history. Membawa maksud yang tertentu, hasil karya Ahmed ini turut pernah disabotaj sebanyak 2 kali ketika dipamerkan buat kali pertama pada tahun 2012. Mula mencubakan diri di dalam bidang seni sejak tahun 2005. Hasil karya-karya seni sosial yang dihasilkan beliau sering dipamerkan di ruang atau kawasan awam. Pameran Floating Utopias di Art Science Museum Singapura ini tidak akan lengkap sekiranya tiada penyertaan daripada seorang artis tempatan seperti Don Eng. Hasil seninya juga berkonsepkan terapung dan juga ikonik di Singapura, iaitu Walter, arnab putih raksasa yang bersifat ingin tahu atau curious terhadap suasana luar bangunan di Bandaraya Singapura. Kru 1001 Destinasi juga yakin ia akan menarik perhatian pengunjung. So Walter was a project that took place in 2009. So in essence, he's a decade old right now. When he was first conjectured, I think one of the things that was most interesting to me was actually Singapore's landscape. The whole purpose of Walter was to insert an object that was so surreal and childlike and naive into an environment that was very commonplace, such that it kind of recalibrates your eyes to look at, I guess, a city and its landscape, almost with that sense of wonder of a child again. Walaupun menggunakan karakter arnab, Walter tidak mempunyai sebarang persamaan dengan hasil karya Momoyo Torimitsu. Walter telah muncul di kawasan Blok Pasarpuri, rumah kedai, taman permainan dan beberapa lagi kawasan awam di Singapura dengan tujuan untuk mengembalikan suasana zaman kanak-kanak kepada orang ramai. Seterusnya, hasil karya ciptaan Graham Stevens ini juga pasti akan membuat sesiapa sahaja terpegut. I have two films, Atmospheres and Desert Cloud. And these Atmospheres was made in the 1960s, which introduced the idea of interactive sculptures using air as a medium. The first film is about the participation of the humans, the observer in the work and in the environment. So the two things, but with the body. The human body is interacting. So the body works in exactly the same way, heat, light and sound. So it's extending all the senses into the heat, light and sound of the environment. Kebanyakan karya seni daripada Graham Stevens berasaskan sumber tenaga semula jadi bumi. Karya yang juga menjelaskan bahawa kita dapat membebaskan diri daripada penggunaan bahan api berasaskan fosil. Ini termasuklah idea penciptaan karya Desert Cloud yang bermula pada tahun 1972 sewaktu krisis minyak global. Desert Cloud terbentuk dengan penggunaan bahan utamanya iaitu kerajang lut sinar atau transparent foil ketika diuji di kawasan gurun Arab. Ciptaan pintar ini memerlukan tahap kesabaran yang tinggi juga. Turut dipamerkan di Floating Utopias ialah tayangan filem dan juga bahan cetakan mengenai objek-objek terapung yang digunakan untuk tujuan propaganda di jalanan sekitar abad ke-18. Serta peranan para artis dalam meneroka idea-idea berkaitan seni bina mudah alih dan mencipta kesinambungan untuknya. Pameran bermusim Floating Utopias yang bermula sejak 25 Mei 2019 ini akan berakhir pada 29 September 2019. Pengunjung bukan warga negara Singapura yang ingin melihat karya-karya seni yang menakjubkan ini dikenakan bayaran sebanyak $19 Singapura untuk dewasa.
Manakala fee-nya $14 Singapura untuk warga emas berumur 65 tahun ke atas dan kanak-kanak berumur 2 hingga 12 tahun. $54 Singapura pula untuk pakej keluarga, ibu bapa dan 2 orang anak. Anda boleh meneroka ke segenap ruangan pameran yang merangkumi seksyen Balloon Fever, Display and Disrupt, Bubble Architecture, Solar Sustainability dan Vertical Exploration. Selain pameran bermusim, pengalaman di bahagian pameran Future World turut tidak mengecewakan. Future World merupakan pameran tetap Art Science Museum yang akan membawa pengunjung ke dunia futuristik, hasil karya seni berteknologi tinggi dan gabungan pengalaman digital yang interaktif. Dilancarkan pada 12 Mac 2016, pameran tetap yang berkeluasan 1,500 kaki persegi ini dibangunkan bersama dengan tim lab, iaitu sebuah syarikat Jepun yang pakar dalam teknologi ultra teknologi dan juga pemenang beberapa anugerah. Bertemakan Future World, pengunjung akan dibawa meneroka ke 4 bahagian, iaitu Nature, Town, Sanctuary, Park dan Space, yang bukan sahaja menyeronokkan terutamanya bagi kanak-kanak. Namun golongan dewasa juga terpesona dengan apa yang ditawarkan di pameran ini. Penerokaan di bahagian Nature, pengunjung akan disambut dengan air terjun khas yang interaktif berukuran 6 meter mengalir turun dari dinding terus ke lantai apabila mereka memasuki ruang ini. Partikel air yang diprogramkan secara digital ini dihasilkan untuk menjadi representasi imej dan simulasi air terjun yang sebenar. Pengunjung juga boleh mengubah laluan air terjun dengan cara menggerakkan tangan sahaja. Pengunjung juga boleh melihat keindahan bunga dan juga menyaksikan perubahan ekosistem tumbuhan ini yang dicipta mengikut musim. Malah, pengunjung juga boleh merasai keindahan 4 musim setahun hanya dalam masa 1 jam. Kumpulan ramu-ramu yang terbang bebas juga akan semakin bertambah jika dikunjungi oleh jumlah pengunjung yang ramai. Namun serangga ini akan mati sekiranya disentuh. Ia simbolik kepada kerosakan yang dilakukan oleh manusia terhadap alam semula jadi. Sementara itu, bahagian Town pula direka untuk memperkenalkan satu proses yang efektif, iaitu pembelajaran kanak-kanak melalui cara bermain. Penyertaan daripada golongan dewasa juga digalakkan sebagai salah satu cara untuk menunjukkan kepada kanak-kanak bahawa ruang di dunia ini turut dikongsi bersama dengan orang lain. Selain gelongsor di Fruit Fair, pengunjung juga berpeluang untuk mereka rangkaian pengangkutan idaman mereka. Anda hanya perlu menggerakkan blok kayu untuk membentuk sistem jalan raya dan kereta api yang boleh dilihat di atas permukaan meja. Sketch Town pula akan membawa anda mengembara ke bandar Singapura versi fiksyen dengan mercu tanda negara itu seperti Marina Bay Art Science Museum, Merlion dan banyak lagi. Pengunjung juga boleh mewarna pelbagai jenis objek seperti bangunan, kereta, kapal angkasa dan juga UFO. Imbaskan selepas itu sebelum ia memasuki bandar fiksyen dan terpancar di dinding. Hasil aktiviti mereka itu juga dapat digerakkan dengan cara sentuhan, sekaligus menghidupkan lagi bandar Singapura versi fiksyen ini. Selain Sketch Town, terdapat pelbagai lagi bahan pameran yang boleh diterokai di bahagian town ini. Antaranya Graffiti Nature, Media Blockchain dan banyak lagi. Sementara itu, Galeri Sanctuary yang mula dipamerkan pada September 2018 memberi peluang kepada pengunjung untuk menikmati keunikan seni refleksi serta bermeditasi sebelum meneruskan penjelajahan sehingga ke bahagian akhir pameran. Seksyen pameran keempat iaitu Park pula
membolehkan pengunjung meneroka secara santai menggunakan gabungan aktiviti fizikal dan juga teknologi digital. Ruangan park yang dilengkapi 4 aktiviti yang berbeza ini juga sesuai diterokai oleh pengunjung dari pelbagai peringkat umur. Tamatkan pengembaraan anda di Future World dengan dikelilingi oleh 170,000 lampu LED yang memberikan suasana seperti bintang berkedipan di ruang angkasa. Karya seni yang menakjubkan dan berteknologi interaktif 4D Vision daripada tim lab ini pasti akan memukau mata anda, sekaligus membuatkan anda hayal dengan nyalaan lampu LED mengikut koordinasinya yang pelbagai. Dan jangan lupa untuk abadikan kenangan yang berada di sini dengan bergambar di dalam ruangan space yang mampu menghasilkan visual yang cantik selain membuatkan anda seperti berada di dunia lain. Kunjungan ke Art Science Museum tidak kira untuk melihat pameran tetap ataupun bermusim, pastinya tidak akan mengecewakan anda. Anda yang sukakan sesuatu yang interaktif dan menyeronokkan, wajib menyenaraikan Art Science Museum sebagai lokasi yang harus dilawati sekiranya ke Singapura. Art Science Museum dibuka pada pukul 10 pagi hingga 7 malam setiap hari, termasuk cuti umum. Satu lagi tumpuan sekiranya berkunjung ke Singapura, pastinya bangunan pencakar langit hotel mewah Marina Bay Sands atau MBS yang menjadi idaman pelancong dari seluruh dunia untuk menginap di sini. Terletak di sepanjang dermaga Marina Bay, bangunan hotel yang mempunyai 3 menara ini menggabungkan konsep perniagaan dan percutian dengan pelbagai jenis tarikan serta kemudahan khas untuk penginap dan juga pengunjungnya. Dilengkapi 2,561 buah bilik dengan lebih 10 jenis pilihan penginapan. Setiap bilik di Marina Bay Sands mempunyai pemandangan yang berbeza. Ini kerana faktor lokasinya yang terletak di tengah-tengah bandar kota Singa ini. Antara bilik yang boleh dijadikan pilihan ialah bilik jenis deluxe yang akan menyambut ketibaan anda dengan hiasan berkonsepkan elegan. Anda juga boleh memilih untuk menginap di bilik jenis deluxe yang mempunyai pemandangan sama ada menghadap ke bandar yang syarat dengan bangunan pencakar langit, sisi taman ataupun pemandangan pelabuhan. Bermula dengan keluasan 30 meter persegi, setiap bilik jenis ini juga dilengkapi dengan pelbagai kemudahan asas yang serba moden. Selain berpeluang menginap di bilik jenis deluxe, 1001 Destinasi juga berpeluang untuk melihat susun atur salah satu bilik jenis suite di Marina Bay Sands. Pilihan mewah straight suite yang berkeluasan 330 meter persegi ini dilengkapi dengan 2 buah bilik, ruang dapur kecil, bilik gym dan juga pelbagai lagi kemudahan mewah yang lain. Suite ketiga terbaik di Marina Bay Sands ini turut menawarkan panorama menakjubkan bandaraya Singapura, lokasi yang sempurna untuk percutian anda. Khidmat seorang butler terlatih juga akan menambahkan lagi unsur kemewahan yang ditawarkan untuk mereka yang memilih untuk menginap mana-mana suite yang terletak dari tingkat 50 ke atas di bangunan ikonik pelancongan Pulau Singapura ini. Untuk maklumat lanjut berkaitan tempahan dan juga harga untuk setiap bilik, layari laman sesawang www.marinabaysands.com. Selain penginapan mewah, antara yang menjadi idaman setiap pelancong ialah mandi di Infinity Pool sepanjang 150 meter sambil menikmati pemandangan indah bandar Singapura dari ketinggian 200 meter.
Kemudahan yang hanya boleh diakses penginap Hotel Marina Bay Sands ini turut mempunyai jacuzzi dan terbahagi 3, iaitu untuk dewasa, keluarga dan juga kanak-kanak. Berhampiran dengan kolam renang ini juga terdapat satu lagi bahagian yang wajib anda kunjungi, iaitu Sands Sky Park Observation Deck. Sama seperti Infinity Pool, anda juga berpeluang melihat keseluruhan bandar Singapura dari tingkat 57, puncak bangunan Marina Bay Sands. Apa yang berbeza berbanding Infinity Pool ialah anda lebih bebas bergerak kerana ruangnya yang cukup luas dan juga besar. Kepada anda yang sukakan aktiviti malam, Marquee di Marina Bay Sands pilihan yang tepat. Selain itu, kru 1001 Destinasi turut dibawa meneroka bahagian operasi salah satu lokasi pelancongan terkenal Singapura. Dianggap sebagai nadi kepada Marina Bay Sands, pusat peranginan terkenal dunia ini mempunyai kira-kira 10,000 pekerja dengan pelbagai kemudahan seperti loker peribadi, minimarket, bufet selama 24 jam setiap hari dan juga uniform mengikut jabatan. We have a 10,000 employee population here in Marina Bay Sands, and of that, about 800 of our team members are Muslim, so roughly about 8%. We are 10,000 people. We operate in Singapore. We have large festive celebrations. So Muslim component is actually a very big important part. So of course there's Chinese, and they celebrate all our major festive celebrations together. So this is a very, it's a way that we can actually show our appreciation more deeply according to the customs for the Muslims. So. Turut mempunyai pekerja beragama Islam yang kebanyakannya rakyat Singapura dan Brunei. Perkhidmatan bufet masakan halal turut disediakan untuk keselesaan mereka. Yang pastinya, kesemua peralatan dan pinggan mangkuk dijamin bersih dan halal. Okay, we have a very strong teamwork culture here in Marina Bay Sands. For example, you have team members who are non-Muslim would cover the duties, especially during the breaking of fast. An initiative by the management to organize this event yearly, basically to recognize and to thank the Muslim staff here in Marina Bay Sands. Singapura merupakan sebuah negara berbilang bangsa, sama seperti Malaysia. Jadi bagi pelancong beragama Islam, mereka tidak perlu risau kerana segala keperluan khususnya yang berkaitan halal sentiasa menjadi keutamaan dan diberikan perhatian. Selain itu, kota Singa ini juga menawarkan pengalaman percutian menarik sepanjang tahun dengan kalender pelancongan yang dipenuhi dengan aktiviti yang kebanyakannya bertaraf antarabangsa. Percutian di Singapura menjanjikan pengalaman majlisnya yang tersendiri. Terokai dan dinikmati pelbagai tarikan pelancongan yang menawarkan 1001 pengalaman dan juga memori terindah di Singapura.